Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Cikgu harap para pelajar semua sihat dan sentiasa bersemangat dalam mendapatkan maklumat berkaitan pelajaran. Nama saya Cikgu Sarah dari wilayah Persekutuan Putrajaya. Dalam slot kali ini, cikgu akan menerangkan subjek sejarah Islam. Tajuk daripada tema 3 iaitu nasionalisme dan pembentukan negara bangsa. Sebagaimana yang dimaklumi, terdapat 5 bab daripada tema ini. Namun, cikgu hanya akan menerangkan subtopik pertama iaitu faktor-faktor perluasan kuasa barat ke atas kerajaan Turki Uthmaniyah. Dalam bab ini, para pelajar perlu mencapai objektif pembelajaran yang berikut iaitu menguasai faktor-faktor perluasan kuasa barat zaman kerajaan Turki Uthmaniyah dari abad ke-18 hingga 20 Masihi. Dalam topik ini, cikgu akan menerangkan faktor-faktor perluasan kuasa barat ke atas kerajaan Turki Uthmaniyah. Baiklah para pelajar yang cikgu hormati, sebelum kita menelusuri topik ini dengan lebih mendalam, mari kita lihat dulu secara ringkas latar belakang kemerosotan Kerajaan Turki Uthmaniyah dan perluasan kuasa barat. Kerajaan Turki Uthmaniyah adalah empayar kerajaan Islam yang berpusat di Turki. Diasaskan oleh Uthman Ertuğrul pada tahun 1289. Empayar ini merupakan empayar Islam yang terbesar memerintah Turki selama 600 tahun. Empayar kerajaan Turki Uthmaniyah ini mulai merosot selepas zaman Sultan Sulaiman Agung. Menjelang akhir tahun ke-17, kerajaan Turki Uthmaniyah berdepan dengan masalah dalaman yang menjadi rentetan kepada kemerosotannya. Sultan-sultan yang menaiki tahta selepas kematian Sultan Sulaiman mempunyai kepribadian yang lemah dan mementingkan kemewahan. Perebutan kuasa antara anggota keluarga juga menyebabkan suasana politik menjadi tidak stabil. Kelemahan kepimpinan dalam pentadbiran menyumbang kepada kemerosotan dan kehancuran Kerajaan Turki Uthmaniyah. Di samping itu, kebergantungan sistem birokrasi kepada golongan pemerintah juga telah menjadikan institusi ini tidak dapat memenuhi tuntutan semasa. Hal demikian memberi peluang kepada golongan elit politik untuk kepentingan pribadi mereka. Kelemahan kepimpinan ini semakin nyata apabila terpaksa tunduk kepada tekanan kuasa-kuasa barat seperti melaksanakan tanzimat mengikut acuan barat. Kelemahan pimpinan ini juga memberi peluang kepada wilayah-wilayah kekuasaan Uthmaniyah menjelang abad ke-18 dan 19 ini menuntut kuasa otonomi membebaskan diri daripada kawalan kerajaan Turki Uthmaniyah. Menjelang abad ke-19 Masihi, Kerajaan Turki Uthmaniyah memasuki zaman kemerosotan menghadapi percaturan kuasa-kuasa barat. Cikgu harap para pelajar semua memahami secara ringkas situasi yang berlaku dalam Kerajaan Turki Uthmaniyah sehingga menjelang kurun ke-18 Masihi. Baiklah, mari kita lihat faktor-faktor perluasan kuasa barat pula. Perluasan kuasa barat ke atas Kerajaan Turki Uthmaniyah dibahagikan kepada 3 bahagian iaitu politik, ekonomi dan sosial. Dari aspek politik,
kita bahagikan kepada beberapa sub-sub topik, iaitu dasar imperialisme, persaingan kuasa-kuasa barat, dasar campur tangan ekoran pergolakan politik kerajaan Turki Uthmaniyah, permasalahan timur, polisi luar dan dasar pembaruan tanziman. Apa yang anda faham tentang definisi imperialisme? Imperialisme merupakan dasar sesebuah negara untuk meluaskan pengaruh dan wilayah dengan menjajah negara lain demi kepentingan negara penjajah dengan faktor 3G, Goal, Gospel dan Glory. Dasar ini telah mencetuskan persaingan kuasa-kuasa barat seperti British, Perancis, Rusia dan sebagainya untuk meluaskan tanah jajahan di wilayah-wilayah Islam. Kesan daripada itu, kuasa-kuasa barat ini sanggup untuk mengadakan pakatan bagi merealisasikan misi mereka untuk menguasai wilayah-wilayah kerajaan Turki Uthmaniyah. Dalam erti kata lain, semakin luas jajahan yang berjaya ditakluk, semakin tinggi sanjungan yang akan diberikan kepada mana-mana negara penjajah. Dalam usaha menghalalkan matlamat ini, mereka menggunakan pelbagai alasan seperti menggunakan slogan beban orang putih. Implikasinya sebagai contoh, Perancis telah berjaya menceroboh dan menakluki Algeria dan Tunisia. Pada masa sama, pemerintah kerajaan Turki Uthmaniyah tidak dapat mempertahankan kawasan tersebut kerana masalah dalaman. Rusia juga berperang dengan kerajaan Turki Uthmaniyah untuk mendapatkan wilayah-wilayah di kawasan Balkan. Bagaimana pula dengan persaingan antara kuasa-kuasa barat? Faktor ini juga merupakan ancaman terhadap Empayar Turki Uthmaniyah yang membawa keruntuhan empayar ini. Tindakan kuasa-kuasa barat yang berlumba-lumba melebarkan pengaruh masing-masing telah memusnahkan kedaulatan Turki Uthmaniyah. Kuasa-kuasa barat ini menghadapi persaingan sengit antara satu sama lain untuk merebut bahagian dan keuntungan daripada wilayah-wilayah yang berada di bawah takluk Kerajaan Turki Uthmaniyah. Bagi mereka, semakin luas wilayah yang dikuasai, semakin tinggi sanjungan yang diperolehi kuasa-kuasa barat itu. Keluasan tanah jajahan juga melambangkan kekuatan dan kekayaan kuasa barat tersebut. Perancis contohnya telah lama berminat untuk menguasai wilayah-wilayah di bawah Empayar Turki Uthmaniyah. Pada tahun 1830, Perancis bertindak menawan Algeria. Kemudian, Tunisia dikuasai Perancis pada tahun 1881 dengan alasan untuk melindungi Algeria, puak kabilah Tunisia yang menetap di sempadan. Kita lihat pula bagaimana pergolakan politik Kerajaan Turki Uthmaniyah menjadi faktor perluasan kuasa barat. Perubahan dasar campur tangan ini adalah disebabkan oleh berlaku perubahan dasar persahabatan dan dasar perlindungan kepada dasar campur tangan yang disebabkan oleh berlaku pergolakan politik dalam wilayah-wilayah Kerajaan Turki Uthmaniyah sendiri. Sebelum ini, Barat mengamalkan dasar berkecuali dan dasar perlindungan demi kepentingan perniagaan mereka dalam Kerajaan Turki Uthmaniyah. Apabila berlakunya konflik dalaman seperti pergolakan politik, pemimpin Kerajaan Turki Uthmaniyah dan pemberontakan menjadikan situasi kerajaan menjadi tidak stabil. Inilah yang mendorong kuasa-kuasa barat mencampuri urusan pemerintahan empayar tersebut. Permasalahan Timur ataupun The Eastern Question.
ialah persepakatan antara pihak barat seperti Rusia, British dan Perancis untuk menguasai wilayah-wilayah kerajaan Turki Uthmaniyah sekiranya empayar tersebut runtuh. Kuasa-kuasa barat menggunakan alasan permasalahan timur sebagai modal bagi menghalalkan campur tangan politik dan sosial antarabangsa mereka. Dasar pecah dan perintah merupakan polisi luar terpenting yang diamalkan oleh Barat bagi menguasai wilayah-wilayah kerajaan Turki Uthmaniyah. Rentetan daripada itu telah menyebabkan bangsa-bangsa yang beragama Islam dalam wilayah kerajaan Turki Uthmaniyah mula membina jenama kebangsaan mereka sendiri. Contohnya seperti Mesir, bangsa Arab, bangsa Turki, Kurdish dan sebagainya. Hal sedemikian akan melemahkan kekuasaan kerajaan Turki Uthmaniyah kerana bangsa-bangsa baru ini mula memperjuangkan fahaman nasionalisme bangsa mereka. Konflik antara dua kerajaan ini turut menyumbang kepada peluasan kuasa barat ke atas Turki Uthmaniyah. Konflik sempadan antara Rusia, Austria-Hungary dengan wilayah-wilayah kerajaan Turki Uthmaniyah memberikan keuntungan barat ke atas empayar Islam tersebut. Peperangan Crimea pada tahun 1877 berakhir dengan perjanjian San Stefano pada tahun 1878 di mana membawa kepada pembebasan wilayah Serbia dan Montenegro. Sementara Rusia berjaya menguasai Caucasus. Kita beralih pula kepada faktor yang seterusnya iaitu Tanzimat. Tanzimat merupakan faktor politik terakhir dalam topik faktor-faktor peluasan kuasa barat ke atas empayar Islam terbesar ini. Baiklah, apa itu Tanzimat? Ya, Tanzimat berasal daripada bahasa Arab dengan kata dasarnya Tanzim. Ia membawa pengertian satu gerakan pembaharuan kerajaan Uthmaniyah daripada aspek pentadbiran dan perundangan, tetapi pembaharuan yang bagaimana? Sebenarnya Tanzimat ini merupakan gerakan reformasi ala barat. Dasar pembaharuan ini bertujuan untuk menyelamatkan kerajaan Turki Uthmaniyah daripada kelemahan sistem pemerintahan dan pentadbiran. Tekanan daripada pihak barat, terutamanya British, sebenarnya lebih kepada isu-isu golongan minoriti Kristian yang mahukan persamaan hak seperti majoriti umat Islam. Dasar Tanzimat yang dilakukan oleh pemerintah kerajaan Turki Uthmaniyah ini sebenarnya lebih kepada perancangan kuasa barat dalam menekan kerajaan Turki Uthmaniyah dengan isu-isu penindasan ke atas penganut-penganut Kristian di wilayah Balkan untuk menghalalkan campur tangan mereka. Baiklah para pelajar yang cikgu hormati, mari kita lihat peluasan kuasa barat dalam bahagian ekonomi pula. Terdapat beberapa faktor yang menyumbang kepada minat barat ke atas kerajaan Turki Uthmaniyah, antaranya ialah 1. Perkembangan revolusi industri di Eropah, 2. Kepentingan terusan Suez, 3. Krisis kewangan Turki Uthmaniyah dan masalah ekonomi Mesir, 4. Keinginan barat untuk monopoli bahan mentah dan pasaran di empayar Turki. Perkembangan dalam revolusi perindustrian juga mendorong peluasan kuasa barat di mana menjelang abad ke-18 telah berlaku pelbagai ciptaan baru seperti penciptaan enjin berkuasa wap, perlombongan arang batu serta kemudahan dalam sistem perhubungan. Hal ini telah merancakkan lagi perkembangan perindustrian.
Perkembangan yang pesat ini ditambah lagi dengan sistem kewangan moden yang menyediakan bantuan pinjaman, mendorong lahirnya golongan usahawan dan pemodal untuk melabur di Afrika Utara seperti dalam bidang pertanian, perlombongan mahupun kemudahan infrastruktur. Para pelabur Eropah ini turut menyokong gerakan perluasan kuasa bagi memenuhi kepentingan mereka untuk mengaut lebih banyak keuntungan di Turki Uthmaniyah. Faktor seterusnya adalah mengenai bahan mentah yang didapati oleh Turki Uthmaniyah. Kerajaan Uthmaniyah kaya dengan sumber ekonomi terutamanya petroleum. Keperluan terhadap bahan mentah secara meluas sejak kurun ke-18 yang disebabkan perkembangan revolusi perindustrian menyebabkan kuasa-kuasa barat berusaha dengan pelbagai cara untuk mendapatkan hak keistimewaan mencari gali hasil bumi umat Islam ini walaupun dengan tipu muslihat. Pada awal abad ke-20, petroleum ditemui di Iran, Iraq, Arab Saudi, Kuwait dan Bahrain. Penemuan ini menimbulkan persaingan antara kuasa-kuasa barat. Jerman dan Amerika Syarikat contohnya mula melibatkan diri dalam perluasan kuasa di Turki. Perluasan kuasa barat semakin rancak dengan pembukaan Terusan Suez pada tahun 1869. Terusan Suez ini merupakan jalan perdagangan paling penting kerana memendekkan laluan antara timur dan barat. Hal demikian kerana sebelum ini pihak barat terpaksa mengelilingi benua Afrika untuk sampai ke negara-negara di bahagian timur British berjaya menguasai laluan perdagangan ini apabila membeli 45% saham syarikat daripada Gubernur Mesir iaitu Khedif Ismail. Dengan memiliki laluan ini, British secara tidak langsung dapat menguasai Mesir. Keinginan memperkenalkan dasar ekonomi kapitalis juga merupakan faktor perluasan kuasa barat. Pada masa yang sama, kemunduran ekonomi Turki Uthmaniyah akibat berlaku peperangan tidak pernah terhenti. Pendapatan yang semakin berkurang dibebankan belanja yang semakin membesar termasuk perbelanjaan perang mendorong kemelesetan ekonomi Turki. Sistem kapitalisme yang diperkenalkan di Eropah menyebabkan revolusi perindustrian muncul sehingga menenggelamkan industri tradisi masyarakat Turki. Apabila gerakan imperialisme ke atas kerajaan Turki Uthmaniyah diperkenalkan dengan menerapkan sistem ekonomi kapitalis telah menyebabkan kebergantungan ekonomi umat Islam kekal berada di bawah cengkaman barat. Selain itu, Turki juga berada dalam konflik hutang yang meruncing, ekoran daripada masalah peperangan yang tidak pernah terhenti. Pendapatan yang semakin berkurang dan dibebankan dengan belanja negara yang semakin besar, termasuk perbelanjaan perang mendorong kepada kemelesetan ekonomi. Beberapa siri perjanjian dengan negara Eropah yang juga berlaku ekoran kekalahan Turki dalam peperangan. Contohnya, Perjanjian Ratzin yang ditandatangani selepas kekalahan Turki kepada Rusia dan menyebabkan Sultan Turki terpaksa menyerahkan Ukraine kepada Rusia. Baiklah para pelajar yang cikgu hormati, kita sudah didedahkan dengan faktor politik dan ekonomi. Bagaimana pula dengan faktor sosial? Di sini saya akan memberikan penerangan terhadap beberapa isu seperti sentimen agama yang berkaitan rapat dengan kesinambungan dendam perang salib.
gerakan kristianisasi dan peranan gerakan sekularisme ke atas masyarakat Islam Empire Turki Uthmaniyah. Tokoh-tokoh agama Kristian melihat program-program penjajahan dan peluasan kuasa Barat ke atas wilayah-wilayah Islam sebagai satu tugas suci dan merestui tindakan tersebut. Ia juga mendorong kuasa Barat mengkristiankan masyarakat tempatan di negara-negara Asia bagi menyaingi pengaruh agama Islam yang kukuh bertapak di Asia. Rentetan dari itu, pihak gereja telah memainkan peranan aktif dengan mengirimkan misi-misi untuk menyokong penaklukan yang dilancarkan oleh pihak tentera tanpa mengira soal kekejaman, penindasan, kezaliman yang berlaku. Pelibatan pihak gereja selaku sekutu kepada pihak imperialis yang menindas itu menyebabkan Islam menjadi musuh ketat kepada agama Kristian. Justru, tidak hairanlah Sultan Abdul Hamid II menyifatkan perbuatan tersebut sebagai salah satu kesinambungan daripada Perang Salib yang tidak pernah berhenti. Gerakan sekularisasi ini merupakan salah satu bentuk penjajahan alaf baru bagi pihak Barat dalam menguasai kerajaan Turki Uthmaniyah. Dalam merealisasikan agenda tersebut, pihak Barat memuji sesiapa sahaja yang menerima konsep hidup moden dengan julukan seperti orang yang maju, berpengetahuan, progresif dan sebagainya. Kuasa Barat mengagumi para tokoh yang menerima baik konsep hidup moden dan menganggap kerajaan Turki Uthmaniyah yang menolak konsep modernisme sebagai manusia yang kolot dan mundur. Kuasa-kuasa Barat ini menguatkan lagi konsep modernisme melalui sistem pendidikan dan komunikasi. Negara-negara Barat ini telah memburukkan Islam sebagai agama yang ketinggalan zaman. Mereka juga ingin meruntuhkan Empayar Turki Uthmaniyah yang dipimpin oleh orang Islam kerana menolak konsep modernisme. Penjajahan minda ini dapat dilihat dalam penerapan dasar-dasar sekular dalam usaha mengikis fahaman agama. Hal ini dapat dilihat dengan tanggapan mereka terhadap tokoh-tokoh sekular atau modernis Turki seperti Mustafa Kemal Atatürk, Mirat Pasha, Ziya Gökalp dan sebagainya. Sebagai kesimpulannya, kemerosotan kerajaan Turki Uthmaniyah selepas kematian Sultan Sulaiman memperlihatkan kelemahan demi kelemahan pemimpin yang menerajui kerajaan Turki Uthmaniyah sehingga gagal memperbaiki. Ini memberikan peluang yang sememangnya dinantikan oleh kuasa-kuasa Barat untuk menguasai wilayah-wilayah empayar tersebut sehingga menyaksikan keruntuhan empayar tersebut menjelang kurun ke-20. Sekian sahaja sesi pembelajaran kita pada kali ini. Cikgu harap para pelajar berjaya menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi. Gegak gempita bunyinya guru. Tanda hujan menjengah tiba. Ilmu sejarah terpahat kukuh buat pedoman di hari muka. Selamat maju jaya. Jumpa lagi.